Assalamualaikum guys, selamat hari raya. Hari ni saya nak tunjuk cara untuk tukar emblem kelisa ni. Ni atas permintaan Encik Muhammad Iskandar. Maafkan saya lambat buat eh. Benda ni kalau kita nak tukar, kena buka yang grill ni. Yang grill ni sebenarnya skru ni kena pakai saiz PH1, mata Philips PH1. Tapi saya dah try buka yang kereta ni, dia dah tak boleh nak buka. Saya tak boleh mungkin lah. Mungkin kita pakai skru level biasa je, yang halus. So saya tunjuk lah. Okay, nak umpil dia, umpil masuk ikut sini eh. Jangan umpil dia keluar, dia tak boleh buat. Dia kena umpil dekat sini ni eh. Masuk dekat sini, umpil. Jangan umpil dekat luar ni eh. Nanti rosak nanti. Umpil dekat sini okay. Now, bila kita dah buka empat eh, 1, 2, 3, 4. Just angkat grill ni. Okay, now kita boleh tengok belakang grill ni. Okay, ni ada lubang ni kan. Just umpil keluar, lepas tu gantikan dengan emblem yang baru. Ini sahaja. Okay, semoga bantu guys. Assalamualaikum.